batal puasanya disebabkan oleh kerana jima', maka dia hendaklah membayar kafaratul uzma, kafarah yang besar. Apa itu kafarah yang besar? Membebaskan hamba sahaya. Hamba sahaya tak ada kita punya zaman sekarang. Berpuasa 2 bulan berturut-turut. Atau memberi makan kepada 60 orang miskin. Hal ini adalah mengikut tartib, bukan pilihan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Hadis yang dalam sebuah kitab ini keberapa ini? Dalam tab saya hadis yang ke-117. An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam idza ata ahadukum ahlahu thumma arada an ya'uda falyatawadda bainahuma wudu'an rawahu Muslim zada al-Hakim fa innahu anshatu lil-audi. Dari Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu katanya, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bila salah seorang daripada kamu mendatangi istrinya lalu ingin kembali, maka hendaklah ia berwudu di antara keduanya. Hadis riwayat Imam Muslim. Al-Hakim menambahkan, sesungguhnya dengan berwudu lebih memberikan kecergasan. Sunnah untuk berwudu ketika hendak mendekati atau menghampiri istrinya, agar supaya ia berada dalam keadaan bersuci, dan keadaan bersuci itu yang akan memberikan tambahan keberkatan disebabkan oleh kerana Allah Subhanahu wa taala suka kepada orang-orang yang bersuci. Walil arba'ati an Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanamu wa huwa junubun min ghairi an yamassa ma'an wa huwa ma'lul. Daripada Siti Aisyah radhiyallahu anha katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tidur dalam keadaan ia janabah tanpa beliau menyentuh air sekalipun. Maknanya tidur dalam keadaan junub dan tidak menyentuh air. Yang dimaksudkan di sini adalah tak ada apa-apa yang dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika hendak tidur dalam keadaan janabah. Hadis ini menjadi pembahasan panjang oleh ahli hadis. Adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidur dalam keadaan hadas besar dan tidak berwudu ketika hendak tidur? Sementara dalam hadis yang lain, ketika Sayyidina Umar bin Khattab atau Abdullah bin Umar bertanya kepada Rasulullah, katanya, ya Rasulullah, adakah kami boleh tidur dalam keadaan janabah? Nabi menjawab, boleh jika ia berwudu. Maksudnya adalah seseorang yang berada dalam keadaan janabah, baik setelah bersama dengan istrinya, atau kerana bermimpi, atau apapun juga sebabnya, bila hendak tidur dalam keadaan janabah, maka hendaklah didahului dengan wudu terlebih dahulu. Adapun tidur dalam keadaan tidak berwudu, jika ia tidak dalam keadaan janabah, hukumnya adalah dia telah meninggalkan perkara yang sunnah, hukumnya adalah makruh.
Apatah lagi kalau ia tidur dalam keadaan janabah tidak berwudu, maka makruhnya lebih berat. Jika seorang tidur tanpa berwudu, makruh. Apatah lagi kalau ia berada dalam keadaan janabah dan tidur tidak dalam keadaan berwudu. Ianya adalah agar supaya seseorang lebih menjaga kebersihan dengan wudu ketika hendak tidur. Dan di antara adab dalam berwudu, adab dalam tidur adalah berwudu sebelum tidur. Lalu bagaimana kita akan memahami dua hadis yang nampaknya berbeza? Hadis yang kita baca saat ini mengatakan, Siti Aisyah menceritakan Rasulullah tidur dalam keadaan janabah dan tidak menyentuh air. Difahami tidak menyentuh air bermakna Nabi tidur tidak berwudu. Walaupun beliau dalam keadaan janabah. Sementara dalam hadis yang lain, Sayyidina Abdullah bin Umar ketika bertanya kepada Rasulullah, bolehkah orang tidur dalam keadaan janabah? Kata Nabi, boleh kalau dia berwudu. Jadi Nabi suruh wudu dalam keadaan janabah sebelum tidur. Lalu Nabi sendiri buat tidur tanpa dalam keadaan janabah tapi tidak berwudu. Apa maknanya? Kita dalam ilmu hadis ini bila ada nampak pertembungan antara satu hadis dengan hadis yang lain, maka upaya yang dilakukan oleh ulama adalah untuk menggabungkan dan mencantumkan. Menggabungkan dan mencantumkan adalah memberikan takwil pada masing-masing hadis. Dan kita tidak boleh untuk mengambil pemahaman bahwasanya hadis Nabi ada pertembungan satu dengan yang lain. Manusia bila berbicara boleh adanya perbezaan antara yang dia kata hari ini dengan hari esok. Mungkin hari ini cakap sesuatu, esok cakap benda lain. Jadi apa yang dikatakan hari esok bertentangan dengan hari ini. Hal ini boleh terjadi pada manusia, tapi tidak boleh terjadi kepada Rasulullah. Disebabkan oleh kerana Rasulullah perkataannya sumber wahyu. Bila ada pertembungan antara wahyu dengan wahyu, maka wahyu itu tak boleh dipegang karena ada pertembungan. Yang satu kata boleh, satu kata tak boleh. Jadi nak pegang yang mana satu? Oleh kerana wahyu sumber hukum dan wahyu itu datang daripada Allah, maka kita tidak boleh memahami adanya pertembungan antara ayat dengan ayat, atau hadis dengan hadis, atau hadis dengan ayat. Tidak boleh ada pertembungan. Maka jika ada terlihat, terfahami, adanya pertembungan antara satu hadis dengan hadis, atau ayat dengan ayat, atau hadis dengan ayat, maka langkah yang akan diambil adalah mentakwilkan. Atau melihat sejarah yang mana lebih awal, mana lebih ke belakang. Untuk kita tahu mana nasikh, mana mansukh. Itu dalam ilmu mustalah hadis dan ilmu ulumul Quran ada dibahaskan. Namun dalam hadis ini, antara dua hadis yang bertembung satu dengan yang lain, ditakwilkan oleh para ulama bahwa yang dimaksudkan Rasulullah tidak menyentuh air dalam keadaan tidur dalam janabah, maksudnya tidak menyentuh air untuk mandi. Bukan tidak menyentuh air untuk wudu. Bermakna dia tidur dalam keadaan janabah, namun juga ia berada dalam keadaan berwudu. Itu tafsiran yang pertama. Tafsiran yang kedua, hadis ini dimansukh dengan hadis yang mengatakan perintah untuk berwudu ketika hendak tidur, khususnya bila ia berada dalam keadaan janabah. Baik itu bagi laki-laki atau perempuan. Walau bagaimanapun hadas besar itu bukan hanya janabah sahaja. Haid juga hadas besar. Nifas juga hadas besar.
pada kedua-dua hadas besar, haid dan nifas, bagi perempuan tidak boleh berwudu. Berbeza dengan janabah, disebabkan oleh kerana haid dan juga nifas adalah halangan bagi perempuan untuk berwudu. Sementara janabah bukan halangan bagi perempuan untuk berwudu. Perempuan dalam keadaan haid haram berwudu. Perempuan dalam keadaan nifas haram berwudu. Mau mandi silahkan, tapi bukan mandi hadas besar sementara belum habis masanya. Untuk berwudu tidak boleh. Apa sebab? Disebabkan wudu itu ibadah. Sementara seorang perempuan dalam keadaan haid dan nifas, pantang larangnya adalah berwudu dengan ibadah wudu, maka ia tidak boleh berwudu ketika berada dalam keadaan haid atau nifas. Ini berkenaan dengan hukum tidur dalam keadaan janabah. Hendaklah ia berwudu. Namun yang afdal, hendaklah seseorang itu segera untuk mandi dan mengangkat hadas besarnya sebelum tidur. Hanya jika tidak berkemampuan melakukan demikian, selepas dalam keadaan hadas besar atau dalam keadaan janabah, tak boleh mandi. Mungkin sejuk, mungkin letih, atau mungkin mengantuk. Paling tidak jika tidak boleh mandi mengangkat hadas besar ketika berada dalam keadaan janabah, hendaklah dia berwudu dan jangan meninggalkan wudu sebelum tidur. Hadza berkenaan dengan hadis yang ke-118 mengenai hukum wudu dalam keadaan janabah. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza ightasala min al-janabati yabda'u fayaghsilu yadayhi thumma yufrighu biyaminihi ala shimalihi fayaghsilu farjahu thumma yatawadda thumma ya'khudhu al-ma' fayudkhil asabi'ahu fi usul asy-sya'ri thumma hafana ala ra'sihi 3 hafanatin ثم أفاض على سائر جسده ثم غسل رجليه متفق عليه. Siti Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan, ini adalah di antara keadaan-keadaan khas, private yang ada pada Rasulullah yang tidak diketahui oleh sesiapapun kecuali oleh ahli keluarganya, yaitu tentang mandinya Rasulullah. Siapa yang boleh menceritakan tentang mandinya Rasulullah di rumahnya? Kalau bukan ahli keluarganya, kalau bukan istrinya. Oleh sebab itu beberapa peristiwa sahabat itu datang ke rumah istri Nabi bertanya, apa Nabi buat di rumah? Yang tak boleh dilihat oleh sahabat yang lain ketika berada di luar rumah. Di antaranya adalah dalam mandi janabah. Kata Siti Aisyah meriwayatkan, baginda Rasulullah mandi janabah memulakan dengan mencuci kedua tangannya sampai ke pergelangan tangan. Kemudian menuangkan air daripada tangan kanan ke tangan kiri. Lalu membersihkan atau mensucikan atau menuangkan air atau membasuh kemaluannya. Kemudian Nabi berwudu. Kemudian Nabi mengambil air dan memasukkan air ke dalam rambut. Kemudian mengambil lagi air dan dituangkan ke atas kepalanya sampai di ujung badannya sebanyak 3 kali. Yang pertama dilakukan oleh baginda Rasulullah SAW menuangkan air, membersihkan kedua telapak tangannya sampai kepada pergelangan tangan. Walaupun kita dalam mandi wajib ini hanya 2 saja rukunnya. 1 niat, yang kedua air sampai ke seluruh tubuh badan, daripada ujung rambut sampai ujung kaki.
dengan cara apapun juga. Kalau seseorang mandi swimming untuk mengangkat hadas besar, dan ketika masuk dalam swimming pool dengan niat air kena kepada seluruh tubuh badannya, maka itu sudah memadai baginya untuk terangkat hadas besarnya. Apa sebab? Disebabkan dua rukunnya sudah terlaksana. Yang pertama niat, yang kedua adalah air mengenai kepada seluruh tubuh badan. Atau dia pakai shower atau mandi dekat air terjun. Ya, masuk dalam air terjun situ, kemudian dia niat, jika air kena kepada seluruh tubuh badan, maka ia sudah memadai untuk terangkat hadas besarnya, sebab dua rukun mandi sudah diamalkan. Niat dan juga air mengenai kepada seluruh tubuh badan. Cuma cara mandi seperti ini akan rugi baginya daripada adab-adab dan sunnah-sunnahnya mandi. Sehingga dengan begitu dia tidak mendapatkan pahala dengan melakukan sunnah-sunnah yang diajar oleh Rasulullah SAW. Apa di antaranya? Katanya menuangkan air ke kedua tangan sampai kepada pergelangan tangan. Tujuannya adalah agar supaya apa saja yang ada pada tangan ini daripada kotoran dapat dibersihkan dulu, karena tangan ini akan digunakan untuk menggosok tubuh badannya. Khawatir ada najis. Kalau dia gosok tubuh badannya, ada kesan daripada najis di tangannya, mungkin akan kena kepada badannya. Maka dibersihkan terlebih dahulu. Fayaghsilu yadayhi. Nabi membasuh kedua tangannya. Dianjurkan membasuh kedua tangan. Dengan demikian dia niat. Sahaja aku niat angkat hadas besar daripada kedua telapak tangan aku, agar supaya tangan ini bersih daripada hadas besar. Kemudian dituangkan dengan tangan kanan, tangan kiri. Ini bicara tentang cara mandi dulu ya. Kalau sekarang dengan ada shower macam-macam. Dulu jimat air. Jadi tidak mengambil air terus, tuangkan dulu. Kalau tuangkan ke tangan, sikit-sikit. Membersihkan antara kemaluan kubul dan dubur. Dibersihkan dengan dituangkan air sedikit, tuangkan ke bahagian tersebut dan digosok kawasan itu. Dengan harapan dan tujuan agar supaya kawasan itu bersih, terangkat hadas kecil dan hadas besar, dan tak perlu lagi menyentuh bahagian tersebut bila menuangkan air untuk mandi hadas besar. Setelah menuangkan air daripada tangan kanan ke tangan kiri, membersihkan antara kubul dan dubur dengan niat juga mengangkat hadas besar daripada sekitar kawasan tubuh badan kita, kawasan tadi. Thumma yufri'u biyaminihi ala shimalihi fayaghsilu farjahu. Dan baginda Rasulullah membersihkan atau mengangkat hadas besar daripada kemaluannya. Thumma yatawadda. Kemudian Nabi berwudu. Dalam riwayat yang lain, Nabi berkumur-kumur dan memasukkan air ke dalam hidung. Dalaman mulut mengandungi hadas besar juga, seperti mana luaran pada hidung mengandungi juga hadas besar. Sehingga dengan demikian seorang ketika mandi hadas besar, berkumur-kumur untuk mengangkat hadas besar daripada dalaman mulut dan juga apa yang dinampak pada lubang hidung oleh mata dalam jarak yang dekat. Itu juga bahagian daripada yang perlu dilakukan oleh seseorang sebelum berwudu, wudunya salat. Jadi cuci tangan dulu, membersihkan antara kubul dan dubur, memasukkan air ke mulut dan membuangnya, masukkan air ke dalam hidung dan membuangnya, barulah kita start untuk berwudu seperti wudu kita dalam sembahyang. Berwudu sempurna kecuali bahagian kaki diakhirkan kemudian. Dalam hal ini fayudkhilu asabi'ahu thumma ya'khudul ma'. Nabi mengambil air daripada baldi, ambil air. Fayudkhilu asabi'ahu, diletakkan di kepala dan tangannya itu digosok-gosok dalam kepala.
Karena air kalau dituangkan sahaja, kalau lebih lagi kalau rambutnya lebat, untuk masuk ke dalam permukaan kulit pada kepala, mungkin sukar. Jadi apa dia buat? Dia kena gosok. Tuang air, jangan diangkat tangan tu keluar. Terus gosok sampai ke seluruh bahagian rambut yang ada di kepala. Mengambil satu pesanan, likulli sya'ratin janabah. Setiap satu helai rambut di kepala ini, atau seluruh tubuh badan ini, ada janabahnya. Maksudnya wajib untuk dibasuh dan terkena air. Agar supaya mudah air kena kepada bahagian permukaan kulit pada kepala, maka dimasukkan air sambil digosok dengan kedua tangan kita. Setelah kita yakin seluruh tangan ini mengenai kepada seluruh permukaan kulit kepala dan mengenai kepada seluruh rambut, barulah kita akan tuangkan air ke seluruh rambut dan kepada seluruh tubuh badan. Air untuk mengalir di tubuh badan lebih mudah berbandingkan untuk mengenai kepada seluruh rambut. Maka diambil cara dengan menuangkan air ke tangan terlebih dahulu dan menggosok rambut sebelum dituangkan secara keseluruhan. Setelah air itu mengenai kepada seluruh permukaan kepala pada rambut, barulah dituangkan 3 kali. Yaitu kepada seluruh tubuh badan kita. Ambil 1 kali gayung, tuang sini, gosok seluruh tubuh badan. Sekali, 2 dan juga 3. Thumma ghasala rijlaihi, kemudian di akhir membasuh kedua kaki selepas berwuduk tadi. Tadi wuduk tak dibasuh kakinya dibasuh di akhir. Ini salah satu cara mandi janabah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walahuma fi hadithi Maimunah. Kalau tadi hadis riwayat Siti Aisyah, ini hadis diriwayatkan oleh Siti Maimunah. Siti Maimunah juga istri baginda Rasulullah. Thumma afragha ala farjihi. Kemudian Nabi menuangkan air untuk membersihkan, di antara kemaluan. Faghasalahu bishimalihi. Nabi membersihkan antara kemaluan itu dengan tangan kirinya. Dalam kita beristinja atau membersihkan antara kawasan itu, sunnah menggunakan tangan kiri, bukan tangan kanan. Dalam kita beristinja atau membersihkan di antara keduanya, tangan kiri. Thumma daraba biha al-ard. Kemudian Nabi memukul atau meletakkan tangannya pada tanah dan menggosok. Tujuannya adalah untuk bersih daripada apa saja yang boleh mengenai telapak tangan ketika membersihkan antara kubul dan dubur. Kan sekarang mungkin dengan sabun. 6. Famasahaha biturab. Nabi bersihkan tangannya dengan tanah. Wa fi akhirih, setelah mandi, thumma ataituhu bil mindil. Saya serahkan kepada Nabi mindil. Mindil, kain untuk mengeringkan. Tualalah. Faraddahu. Nabi menolak untuk menerima tualah. Wa ja'ala yanfudul ma'a biyadihi, dan Nabi membersihkan baki atau sisa air itu dengan tangannya yang mulia. Menjadi pembahasan ulama, apa hukum seorang mengeringkan air daripada bekas wudu dan mandi? Mandi wajib lah maksudnya, bukan mandi biasa. Kalau mandi biasa memang akan gunakan tualah. Tapi kalau orang selepas mandi wajib atau selepas berwudu, ada beberapa pendapat yang mengatakan bahwa membersihkan atau mengeringkan anggota badan selepas berwudu dan selepas mandi wajib, hukumnya adalah makruh. Disebabkan oleh kerana Nabi ketika diberi tuala untuk mengeringkan, Nabi tolak. yakni ingin kekal basah dengan air tersebut. Apa sebabnya? Disebabkan air mandi itu selepas beribadah, maka ia tidak mahu dikeringkan, seakan-akan
membersihkan air yang sudah digunakan untuk beribadah. Pendapat yang kedua mengatakan tidak. Hukumnya adalah boleh sahaja mengeringkan. Disebabkan oleh kerana adanya riwayat yang lain yang membolehkan. Namun Nabi menolak dalam hal ini tidak lain dan tidak bukan hanya ingin memberitahukan bahwasanya ada kalanya orang itu boleh mengeringkan selepas berwudu dan selepas mandi wajib ataupun tidak ia menjadi pilihan kepada seseorang tersebut. Wa an Ummi Salamah radhiyallahu anha qalat qultu ya Rasulullah inni imra'atun ashaddu sya'ra ra'si afa anquduhu li ghuslil janabah wa fi riwayatin wal haidhah faqala la innama yakfika an tahthi ala ra'siki thalath hathayatin rawahu Muslim. Seorang perempuan datang kepada Rasulullah, hadis riwayat Ummu Salamah, dan mengatakan, ya Rasulullah, perlukah saya untuk meleraikan ikatan rambut saya yang saya ikat kalau saya berada dalam keadaan janabah atau ingin mandi daripada haid? Orang perempuan biasanya akan ikat rambutnya lah. Kalau sudah diikat dengan mungkin kadang-kadang dengan satu, ya kan, atau dua. Perlukah untuk membuka ikatan rambut itu untuk terlerai ketika hendak mandi janabah? Kata Nabi, tidak. Cukup bagi kamu mengambil 3 kali gayungan air dan dituangkan ke kepala kamu. Hadis ini mempunyai beberapa penjelasan. Rambut itu kalau diikat dan dituangkan air, macam mana kita nak pastikan sekian banyak rambut yang tertumpuk dalam ikatan tu air boleh masuk ke dalam? Sementara di dalam janabah semua rambut adalah wajib untuk terkena air. Katanya hadis ini dimaknai jika air yang dituangkan boleh mengenai kepada seluruh rambut, maka tidak perlu untuk membuka ikatan. Tapi jika air tidak boleh kena kepada seluruh dalaman rambut kecuali dengan dibuka, maka ia kena mesti dibuka. Seperti dalam hadis yang sebelumnya, Nabi ketika hendak mandi tuangkan air pada tangannya dan pada rambutnya dan digosok supaya air mengenai kepada seluruh permukaan kulit di kepala untuk kena kepada seluruh rambut. Hadis yang ke-122, nanti kalau ada pertanyaan silakan ya. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni la uhillul masjida li haidin wala junub, rawahu Abu Dawud. Siti Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, saya tidak membenarkan, tidak menghalalkan untuk masuk ke dalam masjid bagi mereka dalam keadaan haid atau dalam keadaan janabah. Ada beberapa pantang larang yang dikenakan kepada orang dalam keadaan haid atau junub. Di antaranya adalah untuk berada dalam masjid atau membaca Al-Quranul Karim, memegang dan menyentuhnya, salat dan juga tawaf. Termasuk juga berada di dalam masjid. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala ada menyentuhkan perkara yang sedemikian. Maka ulama ada menjelaskan bahawa dahulu rumah para sahabat ini banyak menghadap ke masjid, dekat dengan masjid. Jadi pintu masjid itu boleh menjadi laluan menyeberang daripada satu tempat ke tempat yang lain. Jadi Masjid Nabi ada beberapa pintu yang kadang-kadang menjadi laluan kepada sahabat untuk menyeberang daripada satu timur ke barat atau sebaliknya melalui masjid. Maka dalam hal ini menjadi satu hal yang kurang elok bagi seseorang bila menjadikan masjid tempat untuk lalu. Kerana masjid tempat untuk ibadah, bukan untuk tempat menyeberang.
Maka bagi orang yang ingin menggunakan masjid, tempat untuk menyeberang, contohlah dia parking sebelah sana dan dia masuk di sebelah situ. Dia datang daripada situ, daripada jumpa kawannya. Dia kalau nak pusing jauh situ, dia ambil masuk pintu masjid untuk menyeberang saja. Kalau dia bukan daripada awal berada dalam masjid, hanya untuk lalu sahaja di masjid, hukumnya makruh. Jadi macam mana supaya tidak makruh untuk lalu di masjid? Salat 2 rakaat, lepas itu pergi lalu. Memberikan hak masjid dengan salat 2 rakaat. Tapi ini tidak mungkin kalau seorang berada dalam keadaan janabah atau haid. Maka dalam hal ini dilarang seseorang menjadikan masjid tempat laluan bagi mereka dalam keadaan haid atau janabah, kecuali dalam keadaan darurat. Bila keadaan darurat seperti perkara bahaya berlaku, kebakaran berlaku dan seumpamanya, maka al-daruratu tubihul mahdzurat. Perkara darurat membolehkan perkara yang haram atau perkara yang tidak boleh. Hadza berkenaan dengan hadis yang mengatakan saya tidak menghalalkan bagi orang dalam keadaan haid atau janabah untuk berada dalam masjid. Tapi kalau orang i'tikaf dalam masjid, kemudian ia berada dalam keadaan janabah, macam mana? Bila ia berada dalam keadaan janabah sementara dia i'tikaf dalam masjid, maka hendaklah dia pergi untuk angkat hadas besarnya dan masuk dan sambung balik i'tikafnya. Jika ia tidak memungkinkan, katalah dalam masjid, dah terkunci semua masjid, nak pergi bilik air pun tak boleh. Maka dalam hal ini dalam keadaan darurat. Atau boleh mandi tapi musim sejuk, maka perlu dia panas untuk mandi. Dan untuk mendapatkan air panas dia kena tunggu subuh. Contohnya. Maka dalam hal ini diperintahkan untuk berwudu. Ketika anda berada dalam masjid, ketika ia berada dalam keadaan janabah, jika berada dalam keadaan i'tikaf di dalam masjid. Hadis yang ke-123. Wa anha qalat kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam min ina'in wahidin takhtalifu aydina fihi min al-janabah muttafaqun alaih. Siti Aisyah meriwayatkan, saya mandi bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada satu bekas. Tangan saya silih berganti dengan tangan beliau mengambil air, yaitu ketika mandi daripada janabah. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim. Bagaimanakah gambaran mandi antara Rasulullah dengan Siti Aisyah? Siti Aisyah pernah meriwayatkan bahwasanya aku tak pernah tengok daripada dia dan dia tak tengok daripada aku. Maksudnya tidak melihat kemaluan. Bila itu penjelasan Siti Aisyah pada waktu yang lain menggambarkan bagaimana Rasulullah SAW menjaga pandangannya daripada melihat kemaluan, maka dalam hal ini kita dapat memahami bahwasanya beliau ketika mandi bersama dengan Siti Aisyah adalah tidak dalam keadaan yang boleh untuk terlihat kemaluan masing-masing. Walaupun bagi suami istri itu adalah perkara yang harus. Namun ini adalah merujuk kepada maqam dan menjaga kedudukan sebagai seorang Nabi dan Rasul. Yang kedudukannya begitu tinggi dan mulia, maka kepada hal-hal yang kalau bagi orang lain itu perkara biasa dan boleh, namun bagi kedudukan para nabi ianya adalah kurang elok, maka ia akan ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Yang kedua, hadis ini juga ingin memberitahukan bahwasanya bagaimana muasyarah bil ma'ruf. Bagaimana baginda Rasulullah bergaul dengan baik kepada istrinya. Sehingga dalam situasi seperti ini pun juga diceritakan oleh Siti Aisyah ketika beliau bersama dengan Rasulullah. Yang ketiga adalah supaya tidak dilihat oleh sebagian orang
Arab dahulu bahwasanya air yang sudah digunakan oleh perempuan maka tak elok digunakan oleh laki-laki. Justru hal ini ditentang dengan praktikal. Rasulullah SAW mandi bersama dengan Siti Aisyah dan masing-masing saling silih berganti dalam mengambil air. Ya, tersenyum. Senang boleh tutup mata. اللهم نسألك العفو والعافية المعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم الحمد لله رب العالمين. Hadis yang terakhir an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam inna tahta kulli sya'ratin janabah faghsilu asy-sya'ra wa anqu al-bashara rawahu Abu Dawud Tirmidzi wa dha'afahu. Abu Hurairah meriwayatkan bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya pada setiap rambut mengandungi janabah, maka basuhlah seluruh rambut dan bersihkanlah seluruh permukaan kulit. Hadis ini dihukumkan dengan hadis yang dhaif oleh Al-Imam Abu Dawud dan juga At-Tirmidzi, kedua-dua meriwayatkan hadis ini. Kita semua sedia maklum bahwasanya hadis dhaif adalah hadis yang perawinya memiliki sifat-sifat atau keadaan-keadaan yang boleh menjadi sebab penerimaan kepada hadisnya kurang kuat untuk diterima, seperti lemah ingatan atau akhlaknya kurang elok. Maka hadis dhaif, ulama mengambil langkah bahwa untuk dijadikan sebagai sumber hukum tidak boleh. Untuk menentukan halal dan haramnya hukum dengan hadis dhaif tidak boleh.
untuk menjadikan hadis dhaif dalil berkenaan dengan hal akidah juga tidak boleh. Namun ulama bukan mengkategorikan hadis dhaif hadis yang tak boleh pakai atau hadis yang ditolak. Bukan itu definisi hadis dhaif. Ulama mengatakan seperti Imam An-Nawawi bahwasanya hadis dhaif boleh diamalkan bila ia dikuatkan dengan hadis-hadis dhaif yang lainnya. Bila hadis itu berbicara tentang fadail, tentang kelebihan-kelebihan amalan, bukan terkait dengan hukum, bukan terkait dengan akidah. Atau hadis dhaif terkait dengan sejarah atau berita, maka yusta'nas bihi, boleh diambil dan dipakai hadis tersebut untuk isti'nas, untuk keselesaan dan kenyamanan. Sebabkan oleh kerana hadis dhaif bukan hadis yang ditolak. Tidak. Berbeza dengan hadis yang mardud, hadis yang ditolak. Seperti perawinya pendusta, seperti perawinya penipu, seperti perawinya dikenali sebagai pemalsu, maka hadis itu namanya hadis mardud atau maudhu atau mungkar, yang hadis seperti itu tidak boleh dipakai. Demikian beberapa ketetapan para ulama mengenai hadis dhaif. Orang awam hendaklah berhati-hati ketika memahami hadis dhaif. Yang berlegar di media sosial, bila sebut saja hadis dhaif, sudah terlintas dalam fikiran mereka, hadis tak boleh pakai. Bukan. Hadis dhaif bukan hadis yang tak boleh pakai. Hadis dhaif adalah hadis yang ada kemungkinan betul, kerana kita ragu-ragu kepada perawinya. Berbeza dengan hadis maudhu yang perawinya dikenali sebagai pemalsu. Maka dalam hal ini kita tak terima hadis daripada orang yang dikenali sebagai pemalsu hadis. Demikian beberapa uraian Imam An-Nawawi khususnya dalam muqaddimah kitab Al-Adhkar, yang terhimpun di dalamnya banyak hadis-hadis dhaif. Al-Imam Ibn Hajar yang menyusunkan kitab Bulughul Maram juga menukil hadis ini, hadis dhaif. Kalau ia hadis tak boleh pakai, untuk apa diletakkan dalam kitab Bulughul Maram? Ia boleh dipakai untuk fadailul amal, untuk sejarah, untuk cerita, atau untuk kisah. Dalam hadis yang ini mengatakan, inna tahta kulli sya'ratin janabah. Setiap satu rambut yang ada dalam tubuh badan ini, mulai daripada kepala sampai ujung kaki, mengandungi janabah. Maksudnya bila orang berada dalam keadaan hadas besar, janabah, atau haid atau nifas, maka yang mengandungi hadas besar pada tubuh badannya bukan hanya permukaan kulit sahaja, rambut pun juga demikian. Artinya, bila ingin mandi, memastikan air mengenai kepada seluruh permukaan kulit dan juga mengenai kepada rambut-rambut yang ada di seluruh tubuh badan. Wa anqu al-bashar, adapun permukaan kulit bersihkan sahaja. Maksudnya dituangkan air sedikit dan digosok sehingga terbersih daripada segala kotoran, maka ia sudah memadai untuk mengangkat hadas besar dengan cara sedemikian. Wallahu ta'ala alam bisawab. Ada yang mau tanya? Kalau tak ada saya tanya nanti. Silakan. Ma'lul maksudnya hadis itu ada illah. Illah artinya penyakit. Mau merujuk kepada perawi hadis itu, ada seorang bernama Abu Ishaq yang dipertikai kedudukan perawi itu untuk melayakkan hadis itu sebagai hadis yang maqbul. Maka keberadaan perawi itu menyebabkan hadis itu ada illah.
ada penyakit. Maksudnya ada sebab yang menjatuhkan kedudukan hadis itu untuk menjadi sumber hukum yang boleh diterima. Nah, ada lagi yang mau tanya? Dalam beberapa keadaan seseorang bila dalam keadaan berpuasa, lalu ia berada dalam keadaan janabah. Janabahnya disebabkan oleh karena mimpi atau dengan sebab yang tidak sengaja. Maka dalam hal ini, bila seseorang bangun daripada tidurnya dalam keadaan janabah dan sudah masuk waktu fajar, adakah dia sambung puasanya atau tidak? Yani bila bulan Ramadan. Dalam hadis dinyatakan bahwasanya baginda Rasulullah SAW berada dalam keadaan janabah, namun beliau menyambung puasanya. Maka dalam hal ini ulama memberikan penjelasan bahwa bila seseorang berada dalam keadaan janabah, dalam keadaan ia berpuasa, dan janabahnya bukan karena unsur kesengajaan, baik itu disebabkan oleh karena mimpi, ataupun dalam keadaan berkhayal, dan tidak disengajakan untuk berkhayal, bila berlaku adanya mani, maka dalam hal ini puasanya sah, hanya dia wajib untuk mandi hadas besar, untuk salat dan hal-hal yang lainnya yang membolehkan untuk dilakukan bila ia terangkat hadas kecil dan juga hadas besarnya. Namun berbeza bila ia berlaku dengan sengaja, seperti istimna, yang sengaja mengeluarkan air mani dalam keadaan ia berpuasa, hatta dengan sendirinya atau dengan orang lain. Maka dalam hal ini puasanya menjadi batal dan dia berdosa. Menjadi pembahasan ulama juga apa hukum orang membatalkan puasa dengan sengaja. Membatalkan puasa dengan sengaja terbagi kepada dua bahagian. Membatalkan puasa dengan bersama istri ataupun dengan makan dan minum. Bila batal puasanya disebabkan oleh kerana jima', maka dia hendaklah membayar kafaratul uzma, kafarah yang besar. Apa itu kafarah yang besar? Membebaskan hamba sahaya. Hamba sahaya tak ada kita punya zaman sekarang. Berpuasa 2 bulan berturut-turut. Atau memberi makan kepada 60 orang miskin. Hal ini adalah mengikut tartib, bukan pilihan. Nak puasa 2 bulan, teruk betul 2 bulan ini. Berturut-turut pula tak boleh, tak boleh absen 1 hari. Baik aku pilih ambil yang kasih makan 60 orang miskin sahaja. Dalam hal ini adalah ulama mengatakan ada pendapat yang mengatakan dia ikut tartib dulu. Kalau yang pertama tak ada, kedua. Kalau kedua tak boleh, baru yang ketiga. Bukan pilihan untuk memilih yang paling mudah. Karena dengan memilih yang paling mudah, dia akan memudah-mudahkan pelanggaran hukum. Jadi kalau orang membatalkan dengan makan dan minum, macam mana? Pendapat ulama mengatakan bahwasanya membatalkan dengan makan dan minum ataupun dengan yang lainnya, hukumnya dosa besar, wajib untuk mengqadha sahaja. Pendapat yang lebih dahsyat dan ketat mengatakan bahwasanya kalau orang membatalkan puasa dengan sengaja, dengan jima', dengan kafarah, orang yang membatalkan puasa dengan selainnya pun juga kena kafarah juga. Kena puasa 2 bulan berturut-turut. Walaupun itu pendapat sebahagian saja dan tidak kuat. Tapi ada pendapat demikian disebabkan oleh kerana ingin menekan kepada kaum muslimin untuk tidak menganggap remeh membatalkan puasa Ramadan dengan sengaja.
Hada berkenaan dengan Ramadan, seseorang bila berada dalam keadaan puasa dan berlaku kepadanya hal-hal yang dijelaskan tadi. Kita tak lama lagi akan memasuki bulan Ramadan. Al-Imam Al-Ghazali ada membahagikan peringkat orang berpuasa kepada 3 golongan. Ada puasa peringkat orang awam. Ada puasa peringkat orang khusus. Ada puasa pada peringkat orang khusus daripada yang khusus. Ada saumul umum, ada saumul khusus, ada saumul khususil khusus. Beliau memberikan penjelasan dan uraian apakah yang dimaksudkan dengan saumul umum. Apakah puasa orang awam? Puasa orang awam adalah puasa orang yang memenuhi rukun-rukun puasa dan syarat-syarat puasa, serta menghindarkan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa. Dia niat mula daripada sahur atau mula daripada terbit fajar sampai terbenam matahari, dia tinggalkan segala hal yang membatalkan puasa. Sampailah dia berbuka, maka ini puasa awam. Adapun puasa khusus adalah puasa orang yang lebih concern pada puasanya itu kabul. Bukan concern pada sah. Orang awam berpuasa, yang dicari sahnya puasa. Orang khusus berpuasa, yang dicari kabulnya puasa. Apa beza puasa sah dengan puasa kabul atau makbul? Puasa sah belum tentu makbul. Puasa makbul sudah pasti sah. Puasa sah bila rukun puasa dipenuhi, syarat puasa dipenuhi, hal-hal yang membatalkan puasa dihindari, maka itu puasa yang sah. Puasa yang makbul adalah puasa orang yang bukan hanya meninggalkan pantang larang puasa sahaja, tetapi meninggalkan segala perbuatan yang boleh menggugurkan pahala puasa. Bukan menggugurkan puasa, tapi menggugurkan pahala puasa. Puasa khusus ini diambil daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, "Kam min sha'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal 'atash." Berapa ramai orang berpuasa yang tidak dapat apa-apa fadilah pahala puasa, kecuali hanya dia mendapatkan haus dan lapar sahaja. Dia puasa, dia tinggalkan makan dan minum, oleh sebab itu dia lapar dan haus, tapi tak dapat pahala puasa. Jadi hadis ini membahagikan antara 2 kategori puasa. Antara puasa yang sah tapi tidak makbul, dan puasa yang makbul dan pasti itu sah. Hadis yang kedua merujuk kepada puasa khusus atau puasa yang makbul. Man lam yada' qaula az-zur wal 'amala bihi falaysa lillahi hajah fi an yada'a ta'amahu wa syarabah. Barang siapa yang tidak dapat meninggalkan daripada berkata yang tidak baik dan berbuat yang tidak baik sementara ia berada dalam keadaan berpuasa, kalau tak boleh meninggalkan perkataan dan perbuatan yang tak elok, maka Allah pun juga tak perlu kepadanya walaupun dia tidak makan dan tidak minum. Yani walaupun dia berpuasa, dia tak makan, dia tinggalkan benar-benar membatalkan puasa. Dia tak minum, dia tinggalkan benar-benar boleh membatalkan puasa. Tapi tak ada apa-apa pahala. Disebabkan oleh kerana perbuatannya, lisannya tidak dapat dicegah daripada perbuatan yang mungkar saat ia berada dalam keadaan berpuasa. Ini pembahagian antara saumul umum dan saumul khusus.
Baginda Rasulullah bersabda, as-sawmu junnah, puasa itu perisai yang boleh menghalang seseorang daripada segala bahaya. Malam yakhriqha, melainkan kalau perisai itu berlubang atau dilubangi. Perisai itu, benteng itu kalau berlubang, panah boleh kena, pistol boleh kena. Yang namanya perisai mesti dia lengkap, tak boleh berlubang. Gal puasa itu umpama perisai, melainkan kalau ia dilubangi oleh orang yang memegang perisai. Dengan apa melubanginya? Bikadzibin au ghibah, dengan berdusta dan juga dengan mengumpat. Saumul khusus, puasa orang yang khusus, yang makbul, adalah bukan hanya meninggalkan makan dan minum, tetapi menjaga anggota tubuh badan daripada hal-hal yang dilarang. Mata, telinga, mulut, tangan, kaki, khususnya mata, lisan dan juga telinga. Ini yang big problem. Tangan tak boleh berbicara masih. Tapi mata ini dengan dunia seperti sekarang, handphone, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Coba kita boleh ikrar masa puasa ni kan, kita letakkan flight mode itu. 1 bulan penuh Ramadan. Kalau dia berjaya, memang the best person in the world. Kita buka apa saja nanti muncul kan. Falhasil seboleh mungkin jangan sampai kita gagal untuk mendapatkan pahala puasa hanya disebabkan oleh hal-hal yang sehina itu. Elakkan daripada kita gagal mendapatkan pahala puasa dengan kita menjaga kita punya mata, telinga dan juga lisan. Ini puasa yang kedua dalam peringkat saumul khusus. Adapun yang ketiga, saumul khususul khusus. Dan di antara puasa yang puasa orang khusus, kata Imam Al-Ghazali, ini ada 6 kategori. Puasa khusus ada 6 kategori. Yang pertama, orang jaga mata. Kedua, orang jaga telinga. Yang ketiga, orang jaga mulut. Yang keempat, menjaga seluruh badannya. Selain daripada 3 tadi. Cuma 3 itu disebutkan khusus oleh Imam Al-Ghazali sebab ini yang sangat memainkan peranan penting. Lisan, mata dan juga telinga. Yang keempat, menjaga anggota seluruh badan. Perut, tangan, kaki, kemaluan dan seterusnya. Yang kelima, di antara saumul khusus adalah at-taqlilu fit ta'am. Sedikit makan. Sedikit makan bahagian daripada saumul khusus. Kenapa dikatakan makan sedikit ketika berpuasa atau ketika berbuka puasa? Bahagian daripada saumul khusus disebabkan oleh kerana tujuan kita berpuasa itu untuk mengawal hawa nafsu. Bukan untuk melepaskan hawa nafsu untuk dipenuhi segala keinginannya. Kita kalau sudah berpuasa ya, haus ya, lapar pun ya, dihidangkan di situ ada fresh orange, kemudian ada sirap, kemudian ada jus jambu, kemudian ada teh tarik, belum ada kopi, belum lagi bubur lambuk, sambusa, korma, ya kan? Bila seseorang itu makan semahunya, hukumnya bukan haram, tapi matlamat puasa mengawal hawa nafsu itu tak sampai. Sebab hikmah utama pada puasa itu mengawal hawa nafsu. Termasuk bahagian daripada hawa nafsu makan. Yang kedua adalah kalau banyak makan, malas nak ibadah. Nanti alasannya 11 saja. Itu kan dalam hadis Nabi sholat 11 rakaat di Ramadan dan juga bulan Ramadan. Kalau malas jangan guna dalil.
Nak solat 11, okey tak apa. Tapi jangan dijadikan dalil ini sebagai membenarkan kepada dirinya dengan menggunakan hadis atau dalil bukan pada tempatnya. Katanya man katsura, barang siapa yang dia makannya banyak, maka dia malas untuk beribadah. Jadi itu yang kelima. Yang keenam, yang terakhir, puasa khusus. Itu tandanya adalah orang yang selepas berpuasa dia risau. Puasa saya ini diterima atau tidak ya? Jadi dengan begitu dia walaupun sudah lengkap berpuasa, dia masih mengharapkan kepada Allah, ya Allah terimalah amal ibadah puasa saya. Yang masih berharap supaya amal ibadah puasanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagi mereka yang ada 6 sifat ini, maka ia termasuk daripada orang yang meraih puasa yang khusus. Kita harapkan ambil yang tengah itulah puasa khusus. Jangan puasa umum. Puasa umum kita cegah diri makan dan minum. Mulut itu suka mengata, memaki, mengumpat, gosip dan macam-macam. Akhirnya rugi kita. Adapun saum khususil khusus, puasa orang yang khusus daripada orang yang khusus, kata Imam Al-Ghazali adalah puasanya hati daripada selain Allah Subhanahu wa taala. Ini yang halus untuk nak dibahaskan pada majlis yang seperti ini dengan waktu yang singkat. Demikian peringkat Al-Imam Al-Ghazali, peringkat darjat orang-orang berpuasa yang dikupas oleh Al-Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Asrar As-Siyam atau Asrar As-Saum, rahasia-rahasia puasa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita saumul khusus dan dijadikan ia sebagai satu perintis kepada saum khususul khusus di masa akan datang ya Rabbal Alamin. Mudah-mudahan Allah berkati umur kita untuk sampai kepada bulan Ramadan dalam keadaan sehat walafiat, beribadah puasa dengan sempurna, salat tarawih 20 rakaat ditambah dengan witir sebanyak yang mungkin kita lakukan, dan dianugerahkan oleh Allah semangat untuk bertadarus, untuk mengaji, bersuhbah dengan Al-Quranul Karim, diberi peluang untuk i'tikaf di rumah Allah Subhanahu wa taala dan mendapat malam Lailatul Qadar ya Arhamar Rahimin, dan dicatat nama-nama kita oleh Allah dalam golongan orang-orang sebagai penghuni syurga dan tidak dicatat oleh Allah dalam pintu penghuni neraka ya Rabbal Alamin. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita puasa yang makbul ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Syarafal ladzi ma'afa alam karabah ba'malaqab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Mohon maaf kalau ada salah silap selama mengajar, beberapa kata-kata yang kurang senang. Mohon dibukakan pintu maaf, karena di antara orang-orang yang tidak mendapatkan fadilah Ramadan, orang kalau ada bermusuh dengan orang lain dan tidak memaafkan. Kita saling maafkan satu dengan yang lain, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala pertemukan kita di masa akan datang dalam keadaan sehat wal afiat. Amin ya rabbal alamin. Selamat menyambut bulan Ramadan yang mubarak, Ramadan Karim. Taqabbalallahu minna wa minkum. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan Muhammadan ma huwa